Subhanallah. Subhanallah, Allahu Akbar. Wes. Ya Allah. Allah Akbar. Bas! Woi terbang! Allah Akbar, pujana terbang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pujana terbang, geng. Pujana terbang. Siapa nampak dengan satu? Siapa nampak, geng? Pujana terbang, geng. Woi, seumur hidup aku baru nampak benda ni. Jackpot! Engkau ke yang kacau aku? Allah Akbar. Allah Akbar, subhanallah. Oh, bisa. Bangkit. Subhanallah. Bangkit, ya Allah. Subhanallah. Allah Akbar. Aswish. Terbang. La ilaha illallah. Terbang. Ha. Ya Allah. Subhanallah. Terbang. Dia terbang. Mana kau? Dan aku pernah nampak penanggal, aku pernah nampak pocong, aku pernah nampak kuntilanak dekat kawasan sini. Sebab ini hospital, tempat orang mati, tempat orang menerima dos. Ha. Menerima dos. Like kau ni, Danish. Okay. Tempat, saya nama. Pernah nampak jin tak? Jin tu kau lah, jin kau. Sim. Abang Aspa anak beranak cari kau. Janda tak ada, boleh? Janda tak ada. Janda dah habis dah. Janda, masya-Allah janda. Buat masya-Allah, janda buat masya-Allah. Jin kau sama? Jin kau sama lain, balut. Kali ni, geng, tak ada hantu bayang-bayang . Kalau ada hantu bayang-bayang, itu semuanya tak real. Biasanya, geng, kalau kita hunting, geng, jangan ada hantu bayang-bayang. Iya je kau, iya. Kebanyakannya dah hantu bayang-bayang tu dekat YouTube. Oi, hantu bayang-bayang tu. Ini Pakistan. Dekat Turki ke apa? Hantu ada bayang-bayang. Weh, betul hantu ada bayang-bayang ni. Oi, lain macam ni hantu bayang-bayang ni. Terus hilang. Oi, hilang. Ai, weh, betul. Kau asyik hilang ke, boleh? Aku hilang betul-betul, balol. Aku hilang bukan ilusi. Aku hilang buat huru-hara. Ha, segar dia nak tunjuk muka. Ha, tu hantu prop, weh. Hantu bayang-bayang. Tu sebablah. Kalau ada hantu bayang-bayang, itu bukan hantu. Itu jahanam namanya. Itu jahanam namanya. Hantu bayang-bayang.
Bodoh! Ini nak percaya hantu bayang-bayang. Buat apa? Bodoh nak mampus. Kau pada hilang boleh? Aku hilang, tak ada hal. Ha. Ha, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang ni, wahai hospital, aku datang kemari lagi sekali. Hari itu, kau sembunyikan aku. Kali ini, aku akan sembunyikan kau dalam poket aku. Kali ini, bukan komedi. Tetapi aku akan bagi kau ayat-ayat yang paling keras sekali untuk kau. Kau tunggu. Kau. Okay guys, kita start. Baca doa dahuluan. A'udzubillahiminasyaitonirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, guys, ini bukan komedi ya. Saya akan buat serius malam ni. Banyak dia datang . Okay, A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Okay, best, stand by. Aku dah nak gerak dah. Okay. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Diam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Geng, aku lag ke? Tak lag . Aku tak lag kan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwata illa billazim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Okay, saya rasakan tempat ni dia makin saya mencabar, makin dia datang. Dan juga apabila kita mencabar benda ni, dia akan datang dan cuba untuk tarik kita ke dalam alam ni. Dan insyaAllah malam ni saya akan buat terbaik untuk korang semua. Okay viewers, dah standby belum? Aku nak korang standby, korang tengok saya macam mana. Dah standby? Okay guys. Okay cantik. Jom. Tergerak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baik. Boleh ni. Allahu akbar, subhanallah. Okey, saya akan masuk dekat sini dulu. Okey. Ini adalah bilik, iaitu seperti bilik pesakit yang korang pernah nampak lah. Bilik pesakit. Dan apa saja yang dekat sini, insyaAllah kita akan buktikan satu persatu guys. Okey. Apa yang mana tak ada apa salah. Okey, auzubillahiminasyaitanir rajim. Okey guys, aku akan gelapkan lampu. Okey, gelapkan lampu . Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa dia? Ada dengar bunyi apa-apa tadi? Kau tahu tak? Meja ni bergerak tau, boleh terbalik sendiri. Oh, itu meja. Meja keras ni. Kejap . Geng, kau nampak tak dia terbalik? Nampak tak nampak, geng? Gila, meja keras ni. Meja keras. Gila, siap. Ui, berat. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Baru. Siapa? Astaghfirullahaladzim. Jangan dulu kacau, ya Allah. Siapa tu? Aku tanya siapa? Siapa engkau? Aku tanya siapa engkau? Hantu gigi. Ya Allah, siapa kau? Bismillahirrahmanirrahim. Siapa kau? Ya Allah. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, tadi mula-mula aku masuk meja ni. Meja ni terbalik sendiri tau. Meja ni terbalik sendiri. Meja ni terbalik sendiri. Faham tu? Ha? Okay. Meja ni terbalik sendiri tau. Allah Akbar. Guys, meja ni best ni. Allah Akbar, Allah. Allah Akbar, siapa tu? Wei, ya Allah Tuhanku, siapa tu? Wei.
Subhanallah. Allahu Akbar, siapa kau? Nasib baik tak kena, geng. Subhanallah. Nasib baik tak kena. Ya Allah. Siapa tahu? Weh, siapa tahu ke atas? Siapa ke atas? Siapa tahu? Allahu Akbar. Hey! Subhanallah. Geng, kau nampak tak? Kau dengar tak? Kau dengar terdengar ni? Kau dengar ke? Cuba tengok base, aku boleh tak? Aku boleh tak? Subhanallah. Siapa dia? Allah, lepas, lepas. Lepas. Oh, masalah. Lepas, lepas. Lagi ganas. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Kau jangan laju sangat. Tunggu rambut laju-laju. Stop lag. Ya Allah tuanku, geng. Lag ke? Lag gila babi ke? Astagfirullah. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, subhanallah. Allah Akbar, subhanallah. Siapa kau? Allah Akbar, subhanallah. Wish. Biar betul ni. Biar betul ni. Wish. Biar betul ni, geng. Biar betul ni, geng. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Oi, makin teruk kat sini, makin teruk. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Nampak dia ke? Allahu Akbar, nampak dia ke? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siapa kau? Hei! Hei! Hui! Ada orang ke atas, hui! Ada orang ke atas! Allah! Allahu Akbar. Allah! Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ah, ya Allah. Ah. Ay. Ah. Ay, ya Allah. Ay, ya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Allahu Akbar, subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Sallallahu ala Muhammad. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Allahu Akbar. Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Aduh, mataku sakit. Mataku, mataku, mataku. Allahu Akbar. Lagi, mana kau? Lagi! Lagi! Ya Allah. Kau kena kuat, Ben! Tak ada orang, tak ada. Benda ni macam mengganas tu. Tengok cakap mengganas tu tempat ni. Allahu Akbar. Gila sampai ke sini aku rasa. Memang gila babi lah ni. Boy, hati-hati boy. Jaga kau boy. Ya Allah, aku pun tak sedap hati ni. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. Wih, terkejut aku. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ya Allah. Sabar, jawab, relax.
Allah Akbar, subhanallah. Allah Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kau pergi ada orang sikit kat sini ke? Ya Allah tuanku, ya Allah. Siapa kau? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Allahu Akbar, subhanallah. Subhanallah. Wahai sang gaib, kau benar ada dekat sini. Engkau tolaklah meja ini depan mata aku. Tolak. Kenapa kau boleh terbalikkan meja? Tetapi Bunian, mampus. Bunian ke? Bunian. Mati. Allah Akbar. Allah, geng, kau tengok Kau tengok Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Ya Allah, ya Allah. Wes. Siapa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Kau dengar tak, geng? Dengar tak? Allah Akbar. Dengar? Pintu itu buka sendiri. Tak boleh, itu pecah kepala otak aku, bongok. Aku tak pernah boleh nampak. Bismillahirrahmanirrahim. Empat. Okey, gelap. Okey. Empat dari tujuh penjuru alam. Aku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hush, betul-betul siap lah, geng. Allahu Akbar. Empat. Empat dari tujuh penjuru alam. Aku ketahuan segala firasatmu. Asal dari keturunanmu. Sekali kau benar ada dekat sini, munculkan diri kau. Macam tu jugalah aku nampak tadi.
Allahu Akbar. Auzubillah. Okey. Pendinding dah pasang. Auzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata. Okey guys. Korang nak pasang sesuatu? Dekat sini tadi ya. Dia macam kat sini. Jagalah kebersihan setiap hari. Jagalah kebersihan setiap hari. Baju pas kitik. Hah? Selawat lagi kak. Ya sabar. Sabar. Okay, sebelum tu saya nak lawan kejap. Saya nak lawan kejap. Wahai hantu-hantu dekat sini. Kemarilah engkau. Jangan kau berdamping dengan aku. Tetapi berdampinglah kepada dua alam. Apa itu dua alam? Dua alam itu adalah separuh nenek, separuh lelaki. Tahu tak kau? Ha. Nak jadi lelaki, dah jadi lelaki, nak jadi pulang. Bodoh. Nak aku. Ha. Sekarang ni, aku nak kau. Allahu Akbar. Dah ada, tengok. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah, Allahu Akbar. Wes. Allahu Akbar, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, mana kau? Mana kau? Ya Allah, Tuhanku, subhanallah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Ya Allah, Akbar, subhanallah. Kau kat sini ke? Kat sini? Kat sini ke? Allah Akbar.
Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Eh, gila siap. Allahu Akbar. Allahu Akbar subhanallah. Siapa tu? Siapa engkau? Ya Allah. Siapa kau sebenarnya? Siapa kau sebenarnya? Okay. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Siapa kau? Ya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Terbuka sendiri, geng. Terbuka sendiri depan mata aku. Ya Allah. Ya Allah. Allahu Akbar. Siapa kau sebenarnya? Berbicara denganku. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gila-gila geng, ini hospital lah guys eh. Saya seperti nampak seperti macam kuntilanak merah. Seperti aku nampak geng kuntilanak merah geng. Seperti kuntilanak merah geng. Siapa dengar geng? Siapa nampak geng? Siapa pernah dengar kuntilanak merah? Kau pernah dengar tak kuntilanak merah? Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wahai dekat rumah, masuklah ke dalam badanku supaya kebal. Jangan sesekali masuk badan orang lain. Masuklah ke dalam badanku supaya kebal. Siapa kau? Kena buat dia dulu masih hidup. Ah, betul lah. Kena merah ni. Cantulah dia. Okay guys, aku capak. Ui, ada meja. Kerusi kat, ui, kat ujung siapa ni? Oh, tak ada pintu. Okay, stand by. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Corona, corona. Allah Akbar subhanallah. Nampak geng? Kau nampak? Nampak tak nampak geng? Nampak kah? Okay. Allah Akbar. Woi! Woi! Woi tolong! Allah Akbar! Tolong! Woi tolong! Woi tolong! Ya Allah. Ya Allah. Itu tak ada bayang-bayang, geng. Hantu tak ada bayang-bayang, wey.
Ya Allah ya Tuhanku. Ya Allah tunggu. Okey, mana kau? Munculkan diri kau. Mana kau? Oh, dekat situ lagi. Munculkan diri kau. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Munculkan diri kau, mana kau? Okey, dah tak ada dah. Dia masih ada ke? Dia masih ada ke? Okay, aku pacak cam dulu kat sini eh. Aku pacak cam dekat sini dulu. Aku pacak cam dekat sini dulu. Jangan dulu. Jangan dulu. Okay, okay, best, okay, best, okay, best. Stand by, best. Aku nak buat apa-apa, best. Boy, boy. Stand by, boy. Allah Akbar, Subhanallah. Subhanallah. Okey, semangat belas, semangat. Okey. Dekat kawasan sini aku rasa ada kematian. Aku dah kematian. Kematian. Guys, aku lag ke? Ya, aku lag ke, guys? Ya, aku lag tak? Aku lag ke? Aku lag ke? Tak eh? Okey. Kita lag eh. Okey. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau lag game maki aku. Okey. Dekat sini aku pacak game. Mungkin aku akan lama pacak game dan aku akan suruh benda ni terbakar. Aku nak hospital ni, seluruh hospital ni terbakar. Seluruh. Kalau terbakar semua seluruh JB ni, macam mana kalau aku luka ke apa ke, macam mana nak ada ubat? Nak bagi ayah pin, ayah pin tu benda dah meninggal dunia. Astaghfirullahaladzim. Inilah apa? Bodoh menyulit, mulut cerupa, bahaya kau ni. Kau ni Black, kalau bertumbuk muka kau, boleh kau sedari tak? Ya, tahu aku tengah buat paranormal ni, sabar. Ha. Eh kau. Ha, sabar. Kalau kau tak nak kena tumbuk, ha. Buat tahu apa boleh. Okey, auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Okey. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sabar dek. Bismillahirrahmanirrahim. Gerakkan sesuatu. Bangkit. Jangan lari, jangan lari. Allahu Akbar. Jangan lari. Jangan lari. Allahu Akbar subhanallah. Jangan lari. Jangan lari. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jangan lari. Lagi sekali. Mana kau? Okay, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gerakkan itu sikit. Gerakkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kau nampak eh? Kau nampak sendiri? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Tuhanku, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya Allah ya Tuhanku. Allahu Akbar subhanallah. Allahu Akbar subhanallah. Allahu Akbar subhanallah. Ya Allah ya Tuhanku. Auch. Allahu Akbar. Jangan kau main baling-baling. Jangan kau main baling-baling. Jangan kau main baling-baling. Allahu Akbar. Jangan kau main baling-baling. Macam mana berjatuh sendiri?
Sultan. Gila-gila jatuh sendiri. Jatuh sendiri woi. Ah betul lah tu. Budak-budak baru nak up. Ah. Geng, tak kira lah. Allahu Akbar, geng. 20 minit lagi. Tolonglah, tolonglah. Aku nak kejar tas aku, ya Allah Tuhan ku. Ada lagi 60K tas aku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Bunyikan sesuatu. Sedikit demi sedikit. Mana suara? Dari mana asal usulmu? Dari mana asal usulmu? Ini saja kau nak? Ini saja kau nak yang lebih besar? Kau hempak dekat atas kepala otak aku. Kau hempak. Kau baling kaca dekat badan aku. Baling. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Ya Allah. Ya Allah. Ui gila-gila lah. Ya Allah gila-gila siap. Astaghfirullahalazim. Kenapa hantu ni main baling-baling sekarang ni? Kau main baling-baling dengan aku? Kenapa? Kau main baling-baling dengan aku kenapa? Aku tahu kau berada dekat sini. Ha, ha. Tengah. Apa tu? Berdengar. Tengah. Siapa tu? Ha? Subhanallah. Wish. Wish. Allah Akbar. Wish. Ya Allah. Allah Akbar. Subhanallah. Sabar, Lek. Ya Allah. Subhanallah. Ya Allah. Subhanallah. Kau nampak tadi? Aku nampak tadi. Benda merah tu. Mata merah kat situ. Berbulu. Ya Allah, ketawa lagi. Dia ketawa. Allahu Akbar, dia ketawa. Bye! Mana bye? Boy! Kau jangan main-main, boy! Boy, tempat ni bukan buat main-main, eh! Kau jangan prank aku, boy! Ya Allah, tempat apa ni? Ui, gila siap tempat apa ni, geng? Allah Akbar, tempat apa ni? Ui, tempat apa siap ni? Allah Akbar, subhanallah! Ya Allah! Allah Akbar! Ya Allah! Hey! Kau jangan main-main dengan aku! Nyak kau dari sini! Kau jangan main-main dengan aku! Nyak kau dari sini! Kau jangan main-main dengan aku! Allah Akbar! Subhanallah! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah! Apa ini? Bergigi! Oi, kau dengar tak? Kau dengar? Boy, jangan prank aku, boy.
Boy kena makan tu, woi boy. Tengah jilat apa? Astagfirullahaladzim, tengah jilat apa? Allahu Akbar. Tengah jilat apa? Hush. Geng, ada bulu gigi, geng. Ada bulu gigi. Ah, ada bulu gigi. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. La ilaha illallah, subhanallah. Mana engkau? Aku tanya engkau, mana engkau sekali lagi? Mana engkau? Mana engkau? Aku tanya engkau, mana engkau? Tadi kau huru-hara dengan aku, tak ada lampu. Mana engkau? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. Apa ni? Apa ni? Allahu Akbar, apa ni? Oi, aduh, hilang. Subhanallah. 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 Hilang. Mata merah. Ni banyak siap. Banyak gila babi ni. Push. Banyak oh. Allahu Akbar. Kemana kau? Aku tanya kau. Kemana kau? Kemana kau? Guys, tadi kat sini. Boy, mana aku tak tahu. Boy, mana kau, boy? Ya Allah, kau ni tiba-tiba depan kem aku hilang. Boy! Depan kem aku hilang, eh? Subhanallah. Depan kem aku hilang. Siapa engkau? Allahu Akbar. Siapa engkau? Kemana kau pergi? Kemana kau pergi? Ha? Kemana kau pergi? Aku tanya kau, kemana kau pergi? Kemana kau pergi? Allahu Akbar. Kemana kau pergi? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, woi. Ada orang. Guys, ada orang, geng. Ada orang. Ada orang ke ni? Leboy okey tak? Leboy okey tak? Ada orang ke ni? Wih, ada orang ke? Boy! Wih! Boy! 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 Astaghfirullah, subhanallah! Tadi tinggal besar, kepala dua. Boy! Ya Allah. Aku tak tahu. Lepas. Tengok lepas teruk kat sini. Sepak! Tak boleh sepak, geng. Nanti kena ban lagi aku. Aku kena ban. Ada bunyi tali pinggang lah, Tuasal. Ada bunyi tali pinggang, bos. Lepas teruk. Dia tahu. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bas! Woi terbang! Allahu Akbar! Pontianak terbang! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah! Pontianak terbang, geng! Pontianak terbang! Siapa nampak tekan satu? Siapa nampak, geng? Pontianak terbang, geng! Woi, seumur hidup aku baru nampak benda ni. Jackpot! Engkau ke yang kacau aku? Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. Oh, pergi sana. Apa terbang tu, Dad?
Ya Allah ya Tuhanku, subhanallah. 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 Allahu Akbar. Ya Allah. Allahu Akbar, subhanallah. Siapa kau? Siapa kau? Geng, dia tak suka terang eh. Dia tak suka terang. Dia tak suka terang, geng. Lah! Ya!
Okey, masih bernyawa, masih okey lagi. Kalau dah koma memang tak okey. Allahu akbar, subhanallah. La ilaha illallah Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Ya Allah, ya Tuhanku. Bangkitkanlah diri Engkau. Bangkitkanlah diri Engkau. Mana Engkau? Bayang diri Engkau. Mana Engkau? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bangkit! Bangkit! Allahu akbar. Bangkit! Subhanallah. Bangkit, ya Allah. Subhanallah. Allahu akbar. Aswish. Terbang. Terbang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Terbang. Ha. Ya Allah. Subhanallah. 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 Terbang, terbang, terbang. Dia terbang. Dia dekat sini, dia dekat sini. Dia dekat sini. Ya Allah. Okay, kita pergi dalam, kita pergi dalam, kita pergi dalam. Kita pergi dalam. Kita pergi dalam. Ya Allah. Izin jackpot, itu asal. Itu yang suruh. Allahu Akbar. Ya Allah. Ya Allah. Di mana ni, boy? Aku tak jumpa dia ni. Boy, di mana ni? Ya, jap, ni ada kawasan-kawasan sini, sabar-sabar. Ya, pecah tak bibi aku? Bibi aku pecah tak? Aku terhantuk ni. Bibi aku pecah tak? Ya, bibi aku pecah tak? Ya Allah, hantar aku. Kerusi, kerusi. Allahu Akbar, subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Mana kau? Mana kau? Allah Akbar. Ya! Apa yang jadi ya? Allah Akbar, subhanallah. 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 Allah Akbar, la ilaha illallah. Allah Akbar. Allah Akbar, subhanallah. Allah Akbar. Allah Akbar. Ya! Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kau, siapa kau? Kau dah bagian pemberian lagi di aku. Allah maha. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bangkit! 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 Bangkit!
Siapa? Mana kawan aku? Mana kawan aku? Mana dia? Mana kawan aku? Ha? Mana kawan aku? Mana kawan aku? Mana? Ya Allah. Mana kawan aku? Mana kawan aku? Mana? Boy! Mana kau, boy? Ya Allah, Tuhan ku, subhanallah. Mana kau? Adakah kau sembunyikan, boy? Ah! Allah Akbar, subhanallah. Guys, aku buka, geng, aku buka, eh. Aku buka. Guys, aku buka, eh. Geng, aku buka, guys, eh. Aku buka. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sallallahu ala Muhammad. Allahu Akbar, Allah. Ya Allah. Ya Allah, Tuhanku. Allahu Akbar, Allah. Hei. Ya. Allahu Akbar, hei. Mana? Mana? Subhanallah. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hei. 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 Allahu Akbar. Hei. Ya Allah. Hei. Hei. Ya Allah, Tuhanku. Ya Allah, Tuhanku. Hei. Hei. Hei! Allahu Akbar! Hei! Ya Allah! Hei! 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 Ya Allah! Lah! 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 Ya Allah, Tuhanku! Hei! Ya Allah, Tuhanku! Hei! Astaghfirullahaladzim! Astaghfirullahaladzim! Hei! Sini, hei! Tolong aku! Hei! Sini, hei! Tolong aku! Ya Allah, tolong aku! Boy, tolong, boy! Boy, pecah pintu ni, boy! Boy, pecah pintu ni! Boy, tolong aku! Pecah pintu ni! Boy! Ya Allah! Boy! Ya Allah! Boy! Tolong aku! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Kopi mana tadi? Kopi mana tadi? Aku panggil kau, kau dengar ke? Aku tak dengar. Aku tak dengar. Aku panggil kau dari tadi. Kau dari mana? Kita tanya Bios. Kau dari mana? Betul. Ha? Aku lain tak ada macam mana nak masuk rumah kau. Aku sesat bodoh lalu. Kau kat mana tadi? Aku nampak yang benda merah. Hmm. Aku tengok darah, aku darah. Oh, darah.
Ya Allah, bibir kau. Bibir aku. Macam mana pula kat mana? Tak tahu. Aku tak tahu. Ya Allah. Macam mana aku orang tak dengar suara aku? Takkan Bes tak dengar suara aku? Semua tak dengar suara aku. Wey, Bes. Bes ni, ya Allah. Betul-betul Bes tak dengar suara kau. Dia masih dekat sini. Kau nak apa? Tapi aku mencari dari tadi, takkan korang tak dengar? Hey, Black. Black. Weh. Aku dari tadi menjerit. Ya Allah, sampai nak habis suara aku ni, korang dengar? Black. Dia tak masuk. Eh, patut aku. Astaghfirullahaladzim. Kau nak bogil ke apa kat sini? Dia tak jadi masuk sebab badan aku kebal. Dia tak jadi masuk. Ada suara, bro. Siapa? Dekat luar ni, Bek. Ada datang sini tak? Aku hilang kat sini baru tadi, guys. Dekat sini. Ya Allah. Kau tak dalam ni, eh? Allah Akbar. Tadi macam ada benda kat sini tadi. Kat sini tadi ada. Mustahil. Ada benda kat sini? Beramang, eh? Masuk. Dia duduk masuk. Tadi kat sini. Betul kat sini. Suara apa? Wey, siapa tu? Siapa? Wey. Kena kunci siap. Wey. Jangan main-main. Ah, sudah. Wey! Ya Allah, ya Tuhan. Wey! Subhanallah. Allahu Akbar. Kek! Berat ke tinggi ni? Berat. Berat kan? Tak berat juga. Lain ni. Ya Allah. Subhanallah. La hawla wa la quwwata illa billah. Wey. Jangan main-main, boy. Sini boleh lah. Woi! Pak, kau kunci. Aku tak dengar lagi hantu. Aku tak habis lagi. Aku tak puas hati dengan benda ni. Aku tak habis lagi. Bangkit! Aku tak habis lagi. Aku dah cakap aku tak habis lagi. Kalau kau tak berubah, aku keluar dari kau. Malam ini juga. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Tuhanku.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Kuy. Ha. La haula wala quwwata illa billah. Santai. Tangan aku dah patah. Ya Allah. Allah. Ini baik. Dan cari tengok. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, patah tulangku. Oi, kurang oi. Subhanallah. Aku tak tahan sampai, aku tak boleh lawat. Nampak dia makan tangan aku. Nampak? Nampak geng? Nampak tak nampak? Nampak tak? Nampak tak? Geng, kau nampak tak? Lagu dulu ni nampak tak? Nampak tak nampak? Dulu begini. Aduh, ya Allah. Nampak gigi je. Nampak gigi je. Sakit tulang letak tak apa, geng. Yang penting nyawa tak ni. Okey tak tu, Black? Tak okey.